Busy bang? Tak ada busy sangat, tengah balut kereta RSL je. Kenapa tu? Oh, saya ada satu raket ni, raket lama sangat saya tak pernah tukar tali. Boleh ke saya nak tukar tali? Bagi abang tengok dulu raket ni. Yang ni bang. Oh, ni raket betul lama ni. Lepas tu tengok shape dia dah berubah sikit dah. Abang tak boleh nak string dah ni. Okey. Yang ini kalau contoh korang punya raket, kalau terputus dah tali, cepat-cepat putuskan waktu tu juga. Okey, untuk elakkan daripada tension dia tak balance. Okey. Kalau macam ni raket lama sangat ni, takut dah ada minor crack ke apa ke. So saya tak boleh nak ambil raket ni lah. Okey, walaupun raket carbon tapi sebab raket lama dan tak potong sikit tali, saya tak dapat nak string. Sorry.